Assalamualaikum, bertemu lagi kita di dalam rancangan Nukilan Misteri. Pada episode kali ini, aku akan berkongsi dengan korang semua satu lagi kisah seram. Sebelum aku memulakan sesi penceritaan pada kali ini, aku nak minta jasa baik korang untuk tekan butang subscribe dan butang notifikasi. Baik, tanpa melengahkan masa, mari kita dengarkan kisah pertama pada episode kali ini. Assalamualaikum, nama saya Gara. Kisah saya nih bermula dengan saya dan suami perlu pindah ke Petaling Jaya atas urusan kerja. Suami saya dapat sebuah rumah sewa di kawasan Taman Medan dengan harga yang agak murah. Masa pertama kali masuk rumah sewa nih saya dah rasa lain macam. Mana tidaknya, saya siap jumpa kain putih lusuh berlumpur kering dekat dalam bilik tidur. Siap ada 2-3 helai rambut panjang yang melekat pada kain tersebut. Dalam hati saya terdetik, adakah ini kain Pontianak? Saya tanpa banyak soal, terus campak kain tersebut ke dalam tong sampah di luar rumah. Hari pertama dekat rumah tuh tiada apa-apa yang berlaku. Masuk hari kedua, bermulalah kejadian yang menyeramkan di dalam rumah tersebut. Waktu tuh suami saya pergi kerja, saya dalam bilik nih main Candy Crush. Tiba-tiba saya terdengar bunyi seolah-olah ada orang sedang mandi di bilik air luar. Saya menangis dan terus saya call suami saya. Suami saya suruh saya baca apa yang patut. Bila bunyi orang mandi itu hilang, saya pun keluar dan memeriksa bilik air tersebut. Ya Allah, berus gigi saya dan suami betul-betul berada di dalam lubang jamban. Manakala di lantai bilik air tersebut penuh dengan najis. Saya cuci bilik air itu dan terus masuk ke dalam bilik, dan tak keluar-keluar sampai suami saya balik. Pada malam tersebut, suami saya pulang dari tempat kerja. Saya pun hidang nasi dekat suami saya. Tiba-tiba suami saya menjerit. Katanya nasi yang saya hidang sudah basi dan berbau hancing. Saya panik, macam mana nasi yang baru saja saya masak boleh basi dengan begitu cepat. Suami saya bangun dan terus pergi ke tengah rumah. Suami saya terus melaungkan azan. Selesai saja azan, terdengar ada suara yang turut mengikut suami saya melaungkan azan. Suara itu datang dari sebuah bilik kosong yang pintunya bertutup. Benda yang meniru suami saya azan, seolah-olah mengejek dan ingin mempesendakan kami. Dia meniru azan tersebut sambil diiringi hilai tawa yang menyeramkan. Tangan saya terus menggigil. Ialah baru pertama kali berhadapan dengan peristiwa aneh dan menyeramkan ini. Suami saya terus tendang pintu bilik itu sampai terbuka. Lampu dinyalakan tetapi bilik tersebut kosong. Pada masa yang sama kami terhidup bau busuk hanyir seperti bangkai dari dalam bilik tersebut. Tanpa banyak soal, suami saya terus call tuan rumah. Dia mengadu mengenai perkara yang berlaku di rumah ini. Tetapi jawaban yang diterima dari tuan rumah tersebut amat mengecewakan kami. Katanya, itu merupakan masalah pribadi penyewa rumah. Pada pukul 1 pagi, pintu dapur rumah kami diketuk dengan ketukan yang sangat kuat. Ketukannya bertalu-talu sehinggakan suami saya yang tidur, tergolek jatuh dari atas katil. Saya menangis karena ketakutan yang amat sangat. Bila suami saya menjerit dengan kuat, barulah benda itu berhenti. Kami sambung tidur sambil pasang ayat-ayat suci Al-Quran di telepon. Keesokan paginya, ketika bangun, saya perasan yang ada kesan lebam yang besar di bahagian PH dan perut saya. Perkara tersebut membuatkan saya bertambah takut, sehinggakan saya hendak turut serta suami untuk ke pejabat. Suami saya nasihatkan supaya jangan terlalu takut karena ia akan membuatkan benda itu lagi suka. Saya pun tinggal di rumah, tetapi saya hanya duduk di dalam bilik sahaja. Sepanjang hari tersebut, dari pagi sampai ke petang, tiada apa-apa benda aneh yang berlaku di rumah itu. Waktu suami saya pulang dari tempat kerja, suami saya menanyakan saya, mantra apa yang saya wasap kepadanya. Saya mengerutkan dahi. Saya bertanyakan kepada suami mantra apa yang dimaksudkannya. Karena seingat saya, pada hari itu saya tidak teringat menghantar apa-apa WhatsApp mengenai mantra. Suami saya pun menunjukkan WhatsApp tersebut kepada saya. Alangkah terkejutnya saya, memang terdapat mantra yang saya hantar kepadanya. Mantra tersebut berbunyi begini. Terbang melayang-melayang, ada di dahan, ada di darat, masuk ke dalam jasad, terus ke hati. Menangis dijemput, menangis diantar pulang, rambut mengurai, terkena sampuk, sehingga mati. Terus berderau darah saya selepas membaca mantra tersebut. Pada pikiranku, takkan hantu syaitan pandai menggunakan aplikasi WhatsApp pula. Saya cakap pada suami bukan saya yang menghantar WhatsApp tersebut. Suami saya hanya diam dan terus masuk ke dalam rumah.
Suami mengsyorkan agar tidak dilayan sangat WhatsApp tersebut. Dengan harapan, benda itu tidak akan mengganggu kami lagi. Pada malam tersebut, berlaku gangguan yang lebih dahsyat di rumah tersebut. Sedang kami berdua nyenyak tidur, kami terbau seperti benda yang hangit terbakar. Tiba-tiba suami saya menjerit sekuat hati. Didapati bau hangit tersebut datang daripada beg duit suami yang sedang terbakar. Tidak cukup dengan itu, semua bingkai gambar perkawinan kami tiba-tiba pecah secara serentak. Lepas itu terdengar suara hilayan yang nyaring dari arah ruang tamu kami. Suami saya terus menghubungi seorang ustaz yang dikenalinya, dan meminta pertolongannya untuk datang segera ke rumah kami. Saya dekat Kuantan nih, sebaik sahaja Ustaz Abis berkata sebegitu, tiba-tiba ada satu suara yang garau di depan pintu bilik saya berkata, Suami saya terus buka pintu luas-luas dan berkata, "Jangan kacaulah setan." Lepas itu suami terus sambung cakap dengan Ustaz. "Ustaz dengar tak tadi?" Ustaz tuh tak jawab, tetapi dia sedang baca sesuatu. Dalam beberapa saat, Ustaz tersebut menyuruh suami untuk azan di setiap penjuru bilik. Suami saya cepat-cepat buat dan gangguan pun pulih. Saya dan suami terus tidur hingga ke pagi. Pada keesokan harinya, suami saya menceritakan pada saya yang dia jumpa saya pagi itu di dalam bilik air. Suami pun terus angkat saya dan bawa masuk ke dalam bilik. Saya terperanjat mendengar apa yang suami ceritakan kepada saya. Saya terus menangis ketakutan. Hari itu suami saya tidak pergi ke tempat kerja karena kasihan apabila melihat keadaan saya pada ketika itu. Selepas bersiap, saya dan suami keluar dari rumah untuk membeli sarapan pagi. Apabila sampai ke rumah, kami dikejutkan dengan kehadiran 2 ekor burung gagak yang berterbangan di dalam rumah. Manakala di atas meja makan pula, banyak najis yang bertaburan. Apabila melihat keadaan tersebut, selera makan saya terus hilang. Suami saya terus menepuk meja tersebut. Kemarahannya benar-benar telah sampai ke kemuncak. Dia arahkan saya untuk mengemas semua baju. Katanya kami akan keluar dari rumah puaka itu pada hari ini juga. Saya tanpa berlengah, terus pergi mengemas baju seperti yang diarahkan suami. Suami pula pergi ke tandas untuk membuang air besar. Ketika sedang mengemas, saya terdengar bunyi bising yang datangnya dari arah dapur. Bunyinya kedengaran seperti orang sedang memasak. Saya pun terus pergi ke dapur. Alangkah terkejutnya saya apabila tiba saja di dapur, saya ternampak sosok Pontianak yang berambut panjang sehingga ke pinggang. Rambutnya yang kusut masa itu menutup keseluruhan mukanya. Lembaga itu memakai kain lusuh yang saya jumpa ketika baru berpindah ke rumah ini. Sosok tubuh itu berdiri tegak seperti patung sambil kedua-dua tangannya diletakkan di atas perut, seperti gaya ketika sholat. Waktu itu kaki saya seolah-olah tidak menjejak lantai. Mulut pula seolah-olah terkunci. Saya coba menjerit untuk memanggil suami saya tetapi tidak berdaya. Pada masa yang sama lembaga tersebut semakin menghampiri diri saya. Saya ketika itu telah ketakutan yang amat sangat. Akhirnya saya pun pingsan. Apabila tersedar dari pingsan, saya telah pun berada di sebuah pusat rawatan Islam. Kini kami telah pun berpindah ke rumah sewa yang baru dan alhamdulillah tiada lagi gangguan yang menyeramkan yang berlaku kepada kami. Baik, tamat sudah kisah yang pertama, jadi kita lanjutkan dengan kisah yang kedua dan terakhir untuk episode kali ini. Kisah ini dikirimkan oleh pengirim yang ingin dikenali sebagai Maliki. Dengan kisahnya yaitu pengalaman seram di Jalan Genting Sempah. Mari sama-sama kita dengarkan. Pengalaman yang hendak saya ceritakan ini, berlaku pada sekitar tahun 2017. Ketika itu kami mat-mat motor nih, hendak buat ride malam ke Genting Highland. Ada seorang rakan saya yang bernama Hairul ingin menyertai kami. Tetapi apa yang menjadi masalahnya? Roadtax motor si Hairul nih telah tamat tempo. Jadi kami telah menasihatinya untuk tidak turut serta. Bukannya apa, takut kalau ada roadblock. Mesti si Hairul nih akan ditahan oleh polis. Tetapi si Hairul nih degil. Dia tetap berkeras untuk turut serta. Akhirnya kami beralah dan membenarkan dia untuk menyertai ride ini. Tepat pada pukul 5 petang. Kami seramai 20 orang rider, telah bertolak ke Genting Highland. Kami semua sampai ke puncak pada pukul 7:30 malam. Kami semua lepak-lepak dan berborak sambil menikmati pemandangan indah dari puncak Genting itu. Kira-kira pukul 11:45 malam, ada beberapa rider dari kumpulan kami yang perlu gerak awal karena mereka ada program lain. Jadi dari 20 orang rider, hanya berbagi 8 orang sahaja yang berada di puncak itu termasuk aku dan Hairul. Selang beberapa ketika, kami mendapat panggilan daripada rider yang bertolak awal tadi. Mereka memaklumkan kepada kami bahwa ada roadblock besar-besaran di Tol Gombak.
Apabila kami semua mendengar mengenai berita tersebut, kami semua hanya memandang kepada Hairul. Ini karena dia seorang yang tidak mempunyai Rotex motor. Kami semua berbincang bagaimana untuk hadapi masalah yang melanda kami semua. Hasil daripada perbincangan, kami semua sepakat untuk turun menggunakan jalan lama yang akan melalui kawasan hospital orang asli Gombak. Tepat pada pukul 1.30 pagi, kami pun menuruni genting menghala ke jalan lama Gombak. Si Hairul kami letakkan pada posisi yang paling belakang. Ini karena jika terdapat roadblock atau apa-apa perkara lain, kami boleh beri signal kepada si Hairul untuk berpatah balik atau berhenti sebentar. Suasana kiri dan kanan jalan ketika itu amat sunyi dan sejuk. Siapa yang pernah melalui kawasan ini pada waktu malam pasti akan merasa seram. Lebih-lebih lagi ketika melalui jalan yang terdapat sebuah tokong kecil. Ketika menuruni bukit, saya melihat pada cermin sisi motor saya untuk mengetahui keadaan si Hairul. Waktu itu saya lihat lampu motor si Hairul nih makin lama makin mengecil. Saya terpaksa memperlahankan motor saya untuk menunggu si Hairul. Sampai di satu seleko, barulah jelas kelihatan suluhan lampu dari motornya. Saya pun terus memecut laju menuruni bukit sehingga sampai di hadapan hospital orang asli Gombak. Di situ kelihatan rider lain telah berkumpul menunggu kami berdua. Ketika itu barulah saya tersedar yang si Hairul ini masih belum sampai-sampai. Jadi kami semua bercadang untuk tunggu si Hairul nih lagi beberapa menit. Tetapi si Hairul masih tidak muncul. Kami semua pun berpatah balik mendaki bukit untuk mencari Hairul. Bimbang juga jika terjadi apa-apa perkara buruk pada dirinya. Sewaktu mendaki ke atas saya merasa tidak sedap hati. Saya pun tidak tahu mengapa saya berperasaan sebegitu pada ketika itu. Lebih kurang 20 menit kemudian, kami pun menjumpai motor si Hairul yang tersadai di tepi jalan. Malangnya si Hairul tiada di situ. Kami pun meneruskan misi mencari Hairul. Kira-kira 10 menit kemudian, kami pun terserempak dengan si Hairul. Dia kelihatan agak pucat dan termengah-mengah. Manakala mulutnya terkumat kamit seperti membaca sesuatu. Bila ditanya, dia hanya mendiamkan diri. Saya pun terus membawa si Hairul ke motorsikalnya. Ketika dalam perjalanan, si Hairul memberitahu kepada saya yang dia mahu berada di hadapan bila meneruskan perjalanan nanti. Saya hanya menganggukkan kepala. Selepas sampai di kawasan motor si Hairul, kami semua pun terus memecut turun dengan si Hairul berada di hadapan. Kami berhenti sebentar di kedai mamak untuk membasahkan tekak. Oleh kerana lewat malam, semua rider terus balik kecuali saya dan Hairul. Ketika itu si Hairul pun menceritakan kepada saya apa yang berlaku sewaktu menuruni jalan Gombak lama tersebut. Kata Hairul, ketika dia terpisah dengan kumpulan kami, dia ternampak ada roadblock di hadapannya. Dari jauh dia nampak dengan jelas konpolis dan lampu neon. Dia pun terus berpatah balik dan bercadang untuk tunggu seketika di Petronas Genting Sempah. Sewaktu naik atas menghala ke Genting, dia ternampak satu lagi roadblock. Dia mula merasa pelik karena sewaktu turun tadi tiada satu pun roadblock yang dilaluinya. Dia pun berpatah balik dan nekat untuk melalui sahaja roadblock yang pertama tadi. Ketika menghampiri roadblock tersebut, dia perasan ada dua anggota polis sedang berjaga di situ. Sesampai sahaja di hadapan roadblock, anggota polis tersebut terus pegang dan tahan handle motornya. Hairul yang dalam keadaan panik terus mengeluarkan lesennya. Sewaktu hendak memberi lesen tersebut, alangkah terkejutnya dia, baru dia perasan yang wajah anggota polis tersebut kosong seperti kulit telur dan berlumuran darah. Dalam keadaan ketakutan dia terus lompat dari motor dan terus lari menghala ke genting. Ketika sedang berlari, dia sempat memandang ke belakang. Apa yang menyeramkan, Hairul ternampak di dalam van polis itu ada keranda mayat. Dan polis tadi itu pula sedang mengejarnya. Makhluk tersebut mengejar bukan dalam keadaan berlari tetapi dalam keadaan melompat persis seperti hantu pocong melompat. Setelah sekian lama berlari, sampailah di satu tahap si Hairul ini telah terlalu penat dan berputus asa. Akhirnya dia terus duduk di tepi jalan dalam keadaan mata tertutup karena sudah terlalu takut. Dan pada waktu itulah dia terdengar bising bunyi motor kami yang sedang mencarinya. Selepas mendengar kisah yang sebenar, barulah saya terfikir, siapakah orang yang saya lihat melalui cermin sisi ketika melalui selekoh tajam di jalan Gombak lama itu. Warna bajunya berwarna merah, sedangkan baju yang dipakai oleh Hairul pula berwarna kuning. Perkara itu menjadi tanda tanya pada diri saya sehingga sekarang. Baiklah, tamat sudah kisah terakhir pada episode kali ini. Terima kasih kerana sudi menonton dan sebelum berpisah, dipohon jasa baik korang semua untuk tekan butang subscribe dan butang notifikasi. Baiklah, kita jumpa lagi di episode yang akan datang. Assalamualaikum.